Gary terus membuka Zaman Force, tapi masih tiada kira. Woi, Chibi anu dok, Chibi jadi Akatsuki dok. Mengkhianati dia punya negara sendiri, guys. Apa yang mereka dah buat? Dia mengkhianati Konoha, guys. Kalau mereka nak comeback as soon as possible. Seperti saya katakan, kiting is real. Korang kiting. Kalau GTA boleh lah cerita, bro. Sini ML lawak, bro. ML masuk ML lah. Masuk ML try. Lu buli gua try. Mau tengok lu buli gua try. Adalah hero yang memerlukan item yang penting. Contoh macam kena minimal ada 2 item untuk keluarkan damage boost yang cukup besar. Dinich sama juga, kena ada item untuk keluarkan damage yang cukup baik bila ada je team fight. Fred belum lagi kebal, Terizilla belum lagi kebal. So pada masa sekarang, kalau Terengganu nak masuk dalam fight memang sukar. Dan itulah apa yang pasukan Terengganu buat. Mereka tak paksa team fight. Kalau anda perasan daripada awal tadi, sudah. Kalau real life pula. Kembali ke real life, guys, ya. Pasukan mereka seperti Gary Golden ya sekarang. Ini Gary lain dok ya. Lepas tu dia lari. Sebab mereka tak ada paksa team fight. Itu je saya boleh katakan. Dan sekarang ini Nisquity akan tertangkap. Nice, Shoni. Chibi. Sup. Sup. Mantap, Chibi. Sup. Lihat pada pasukan Johor. Dapat 2 lagi di kocek mereka. Satu rotasi yang agak lambat daripada Fizo. Kalau jadi tu dah. Bukan jadi tu dah. Bukan. Bolehlah membuat pertolongan. Tapi saya boleh katakan ini masih lagi awal untuk kita katakan. Sabah sudah kalah, guys. Tadi Sabah lawan Terengganu enggak ada silapku. Sabah lawan Sarawak. Sabah lawan Kelantan. Belum lagi dapat item Flash of the Oasis. Jadi Toda, oh Gary Toda. Ini Gary Toda. Baru kita boleh nampak healing factor yang dia ada. Gary bro, Gary. Bersetuju dengan pasukan Johor, 5 kill di tangan mereka. Gary. Kenapa nak main jungle Gary? Tetapi flicker terus dikeluarkan pasukan Terengganu. Masih lagi tidak tahu apa yang mereka mau. Jadi kenapa nak main mainan dok? Di sekarang main golden enggak, guys? Harimau. Sabah out sudah enggak? Sabah lepas sudah. Di sini. Cuba untuk mendapatkan kill. Tetapi masih lagi pasukan Terengganu, seperti saya katakan, mereka akan main santai. Kenapa Chibi bukan Terengganu? Sabarlah, bro. Dia Akatsuki, bro. Ya. Demi melihat Terengganu menang, dia rela mengkhianati Johor gitu. Cemanakah? Lebih kurang 6000 Akatsuki, bro. Akatsuki itu kok Akatsuki. Dia menentang dia punya negara sendiri gitu. Apa yang saya boleh katakan adalah pasukan Terengganu kena kurangkan tempo lagi. Mereka kena elakkan Sepat. Satu tangkapan yang baik daripada Sepat. Siap ya. Aku nak sembahyang lu, guys. Belum zuhur lagi aku. Dan sekarang ini kita akan kembali balik di sini. Di manakah lihat pada Gary. Gary tertangkap bersuarakan diri. Gary pada dalari. Lihat pada pasukan Terengganu. Masih lagi menghadapi masalah yang sukar. Dan mereka akan masuk. Chibi mendapat double kill. Chibi akan terjatuh. Dan Fizu masih lagi hidup. Dan blazing duet daripada Shihin. Mendapatkan kill terakhir. 4 diratakan untuk pasukan Terengganu. Dan hanya 1 diberikan kepada mereka. Pasukan Johor memang bermain dengan kualiti yang tinggi sekarang ini. Selepas kemenangan Kelantan ataupun kemenangan mereka ke atas Kelantan awal petang tadi, mereka menukar strat. Seperti saya katakan, pasukan Johor sudah belajar. Mereka tahu apakah hero yang memang sering digunakan oleh pasukan Terengganu. Dan bila hero-hero itu tiada, pasukan Terengganu sekarang menghadapi kesukaran. So, moga dua-dua pasukan menjumpai jalan ke kejayaan, guys. Dan sekarang ini, pasukan Terengganu 10 kill mereka kena kejar. Dan juga kalau mereka nak kejar goal lead, minimal 2 teamfight mereka kena berjaga-jaga. Kalau saya ataupun kalau kita nak ambil daripada segi pasukan Terengganu, mereka nak bermain sabar lagi. Mereka kalau boleh, tapi nak main sabar tu susah, guys. Kita boleh cakap kita nak main sabar. Anda boleh tanya kenapa mereka main daripada belakang. Sebab mereka nak defend. Mereka nak cuba elakkan kematian sebab pasukan Johor ada lebih kurang 8,000 goli di tangan mereka. Kalau dah makna 8,000 itu, mereka boleh dive in tower. Lihat pada perbezaan level antara Chibi dan juga Kylie. Level 8 menentang level 12. Agak jauh kan, guys. So, kalau Johor mahukan, Johor boleh dive in tower. Sebab itu pasukan Terengganu perlu bersabar. Perlu bersabar, tetapi tangkapan yang baik daripada mereka akan bermulakan. Pasukan Johor cuba untuk mendapat 1. Mereka berjaya untuk menumbangkan Matilda dan juga Nish Qt.
Filzo diskuti kehilangan nyawa. Sama juga dengan Sihin. Penukaran dia sangat bagus. Permulaan yang baik bagi pasukan Terengganu. Pembukaan team fight yang cukup bagus. Pasukan Johor masih lagi keras. Masih lagi kebal. Masih lagi mendominasi game ini. Lihat pada mereka. 29,000 di tangan mereka. Manakala pasukan Terengganu masih ada lagi 20,000 di tangan mereka. So 9,000 gol berbeza antara dua pasukan. Dan secara puratanya 2-3 item berbezalah guys. Bukan satu, bukan dua. Boleh katakan 3 item boleh berbezalah kalau dia diberikan kepada satu orang saja. So, sekarang ini pasukan Terengganu. Kalau kita lihat pada itemization Ruby dan juga Alpha. Sudah siapkan dua item penting iaitu War Axe bersama dengan Queen Swing. Dan apa yang pasukan Terengganu memerlukan adalah Glowing One, Dominance Ice dan juga Sea Halberd. Kalau mereka tak boleh buat Sea Halberd, mereka kena buat Glowing One lah senang cerita. Tapi lot pertama yang baru saja muncul sudah pun dimulakan oleh pasukan Johor. Padahal pasukan Terengganu hanya melihat itu dari berjauh. Dengan kehilangan beberapa teammate awal tadi, mereka memang sekarang diikat tangan. Tidak boleh buat apa-apa. Mereka hanya melihat sahaja. Dan sekarang pasukan Gary. Pasukan Gary pula guys. Pasukan Terengganu. Akan sabar. Masih lagi belum cukup. 10,000 gol berbeza. Memang susah. Memang susah nak comeback. Kalau. Kalau pasukan Johor buat blunder sikit. Kalaulah Fizu dapat set up yang cantik. Kalaulah kita katakan eh. Mereka dapat set up yang cukup baik. Mereka boleh dapat kemenangan yang baik. So, harapan pasukan Terengganu dan juga peminat Terengganu adalah dapatkan set up yang cantik. Dapat buy time dan juga kiting sebaik mungkin. Pasirkan skill set pasukan Johor. Tapi untuk peminat Johor, apa yang mereka nak adalah tabrak mereka. Dan sekarang sempat sudah pun tunjuk muka. Tarikan yang sangat cantik. Kylie tertangkap sekarang ini. Diskuti cuba tarik tapi empat tertangkap di sini. Lihat pada Fizio. Terus terjatuh. Blazy duet terkena. Tetapi jauh yang agak rendah kepada beberapa orang. Gary masih lagi hidup. Gary. Gary berdari di sini. Pasukan Terengganu. Enggan mau give up. Lihat pada mereka. Sas telah pun terjatuh. Sempat masih lagi hidup. Gary menggunakan Purify. Madara lari. Lihat pada mereka. Mereka akan sampai sekali lagi. Satu terjatuh. Hanya meninggalkan. Kerry, Zaman Fos dibuka, tetapi pasukan Johor menutup harapan pasukan Terengganu. Satu berbalas kosong. Satu berbalas kosong. Sayang sekali bagi pasukan Terengganu. Mereka tidak dapat berjaya mendapatkan kemenangan mereka. Tetapi apa yang kita boleh katakan adalah pasukan Johor. Saya menang, Dok. Saya menutup. Saya menang, Dok. Pasukan Terengganu. Seperti saya katakan. Saya rasa tepat. Rafli kan. Lebih baik Bane, guys. Kita kena explore potential Bane. Kalau ada Bane, boleh halang siapa? Boleh halang Alpha, boleh halang Kufra. Tak ada Gary ke? Boleh halang empat. Tak ada Gary orang bilang. Ya, tak ada Gary aku dengar. Ini hanya adalah pandangan saya. Aku dengar,